Hello guys, welcome back to my channel. If you guys new, please subscribe and hit the notification bell as well as follow me on social media. Husaidi Kamisan, YouTube channel, Husai Kuchai Instagram, Husai Kuchai Facebook, and I just want to say thank you so much and let's get started. Okay, hari ini Husai dapat satu lagi parcel daripada Arayan Hijrah. Usai beli dekat TikTok, TikTok Arayan, and dah sampai. And this is, so inilah parcel dia. This is from TikTok. Okay, ni daripada TikTok. And yang saya tak sabar nak rasa kopi Arayan ni, so usai try sekarang. So dia banyak bagi bubble, so baguslah. Dia nak bagi walaupun ada kotak, dia tetap nak bagi yang terbaik kot. Okay, dia ada bagi mesti. Dia punya kotak terlampau, dia terlampau padat. Dia punya packing sebenarnya boleh komplain sikit kot. Kenapa padat jadinya kotak ni kemek. Kotak ni kemek. So agak sedih di situ lah sebab nak terlampau secure sangat, tapi in the end dia macam mampatkan produk tu. Tapi overall okey je. Yang penting kopi dia. So kita dapat lah kopi dia. Macam ni 400 gram. Oh. Dia maknanya bukannya sachet eh. Dia macam kita kena bancuh. So saya beli dua sebab nak takut nanti kalau sedap sangat nanti kan nak beli lagi kan, at least sekali jalan je lah kan. Harga retail RM89. Sini lah. Kotak macam ni. So kita buka. Itulah dia kotak dia. So, macam ni saja. Macam ni je. So kita nak buka dan kita nak bancuh sekarang. Dekat dapur. Jom kita pergi dapur kejap. So inilah kopinya. So kita nak buka sekarang. Okay, dan kita ambil dalam 4 skop. Kita ambil dalam 3-4 skop ya. Kita ambil nanti kepas skop. Sekejap eh. Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak kira. Saya rasa okay, banyak juga ni. Okay, ada dalam 3 skop besar sebenarnya tadi. Okay, 3 ke 4 skop tadi saya ambil. So biar banyak, katanya biar banyak baru piau. Okay, kita ambil air panas. Okay. Dia cepat cair kalau letak air panas pun. Air Arayan. And kita masukkan sikit je lah, tak nak banyak. Okay. Oh. And after that kita ambil air 5-6 liter pun okay. And kita masukkan dekat dalam this one. Tadi kita dah buat dekat dapur kopi Arayan. Inilah kopi Arayan dia. Dia ada fruktor macam, yang paling penting ada apa tu, soda extract powder lah, ada glucose syrup solid semualah bagai kan. Tapi yang penting ada apa tu soda.
So kita nak rasa sekarang lepas kita dah buat kat dapur tadi. And ialah dia. So kita nak rasa sekarang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Apa? Okay, memang ada persis macam kopi mahal, kopi yang dekat Starbucks semua. Dia ada hot sauda tu, memang tak pernah rasa kopi macam ni sebenarnya. Ini first time dia rasa pahit-pahit tapi ada manis di hujung. And mungkin saya buat terlampau banyak sangat dia punya ni. Mungkin sikit pun dah okay. And memang rasa best. Tadi letak susu sikit je. And dapat tadi letak dalam 3-4 scoop lah. So memang rasa memang best. So korang boleh beli. Rasa macam manis sangat. Takut pula lepas ni kena sulam dengan air kosong lah. But overall bagi 10/10 rasa dia memang sedap. So lepas ni nanti nak, dah habis nak beli lagi. Walaupun 2 kotak tahu cukup ke tak. So saya rasa itu saja Usah punya review untuk Arayan Coffee pada kali ini. Jumpa lagi for my next video, unboxing or everything video. So thank you so much. Bye bye.